Kepemimpinan PAS masih mengharapkan dapat memasuki pilihan raya umum ke-15 PRU15 menerusi kerjasama dalam Perikatan Nasional dan Muafakat Nasional MN. Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awam berkata parti itu tidak berganjak daripada agenda perpaduan umat di negara ini. PAS membawa agenda perpaduan umat. Tak berganjak. Beliau berkata kepada media selepas menyampaikan kuliah Jumaat di Masjid Rusila. Abdul Hadi berkata pada dasarnya PAS juga bersetuju untuk menggunakan logo PN baru walaupun ia masih dalam peringkat perbincangan.